Tapi potensi untuk dapat pahala, dapat dosa sama. Potensi untuk masuk syurga, masuk neraka sama. Bahkan potensi untuk menjadi pengikut Dajjal juga sama. Walaupun Nabi SAW sebutkan kebanyakan pengikutnya adalah wanita. Tapi perlu difahami di sebalik hadis ni bila disebutkan wanita, nombor satu. Nombor satu bila disebutkan wanita, hikmah yang sangat besar ialah bagi lelaki yang tahu tentang tanggungjawab dia, bagi lelaki yang sedar tentang tanggungjawabnya. Bila disebutkan wanita yang banyak menjadi pengikut Dajjal, maka dia ada kebimbangan dalam hatinya, sebab perintah untuk menjaga wanita ini daripada menjadi pengikut Dajjal itu diperintahkan kepada lelaki. Dalam ayat tadi, qu anfusakum wa ahlikum nara, diperintahkan kepada lelaki untuk jaga diri kamu dan keluarga kamu daripada neraka. Maka bila disebut wanita itu yang banyak follow Dajjal, dengan arti kata lain, follower Dajjal adalah ahli neraka. Maknanya ada kebimbangan pada pemimpin-pemimpin yang bertanggungjawab di kalangan lelaki, sama ada pemimpin keluarga atau pemimpin masyarakat dan yang lebih luas daripada itu. Ada perasaan tanggungjawab dalam diri dia untuk memastikan bahawa wanita-wanita yang ada dalam rumah dia tidak akan menjadi follower Dajjal. Dan ketika mana seorang wanita itu menjadi follower Dajjal, maka yang akan diperhatikan dan disoal tu adalah pemimpin pada wanita tadi. Misal kata seorang wanita ada suaminya yang patutnya memimpin dan membimbing dia. Suami itu akan ditanya, kenapa isteri kamu sampai follow Dajjal? Kenapa isteri kamu sampai jadi ahli neraka? Baik, kalau sang suami menjawab, aku telah mendidik dia, aku telah membimbing dia, aku telah berdakwah kepada dia, aku telah mengaturkan segala strategi untuk menjadikan dia seorang wanita yang solehah. Tetapi inilah keupayaan dan kemampuanku, Allah yang lebih tahu. Baik, kalau betul susunan strategi dia berdasarkan ilmu sebagaimana Allah kehendaki, settle. Suami tu boleh masuk syurga dan wanita tu memang neraka tempat dia. Tapi seandainya suami tadi membiarkan isteri dia, kan, dia baik, kononnya suami yang baik, tapi baik yang di mata masyarakat gitu, baik yang mungkin tak pernah cakap kasar. Yelah, macam mana dia nak cakap kasar? Kalau cakap kasar, bini potong allowance. Sebab bini sekarang ada duit sendiri kan, bekerja. Jadi kalau suami marah isteri sikit, isteri dah tak mau keluar duit rumah, dah tak nak bayarkan dah lah bil api bil air. Jadi akhirnya suami jadi baik, tunduk, kan? Bukan kerana baik di sisi Allah, baik dalam kemungkaran, mendiamkan kemungkaran, itu satu dosa. Itu adalah diam yang penuh dengan dosa. Jadi diam bukan semuanya baik, kan? Walaupun disuruh diam, yang Nabi SAW suruh kita, falyakul khairan aw liyasmut. Kalau kita betul beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, maka berkatalah dengan kata-kata yang baik atau diam tu. Jadi pilihannya adalah sama dia, kalau nak cakap benda baik, kalau tak boleh cakap benda baik, diam. Tapi diam juga boleh jadi dosa, kan? Sebab kalau kita diam untuk kemungkaran gitu, kita melihat kemungkaran dan kita diam, maka itu satu dosa. Baik, jadi hari ni kita nak tengok tentang mengumpat. Masih lagi dalam bab mengumpat. Kita rasa lama ni, bulan 9 tahun 2020. Dan mungkin ada yang jemaah masjid yang muslimat yang berimpian untuk kita boleh bertemu lagi, ada kuliah balik. Tapi ternyata nyatanya hari ni kembali PKP macam dulu balik. Jadi tak tahu bilanya, kan, akan selesai semua. Jadi kita teruskan online lah. Kita perlu buat adaptasi dengan suasana, dan kita tak jadi masalah untuk kita dengan apa pun suasana yang ada. Itu hanyalah perubahan zaman yang perlu kita terima. Sebab dunia ni sifatnya berubah. Kalau tak berubah, itu bukan dunia. Ketetapan di dunia adalah berubah. Ketetapan dunia adalah berubah gitu. Jadi berubah tu ketetapannya. Dia bukan tetap. Jadi maknanya kita berubah. Kita berubah zaman kepada COVID-19, dan kita menghadapi zaman kita dengan suasana sekarang. Yang kita mungkin perlu tambah lagi study, belajar tentang, contohnya kan kita dalam menuntut ilmu ada adab-adab. Baik, sekarang kita menuntut ilmu online, macam mana adab dia? Kadang-kadang ilmu tak masuk betul sebab kita sambil menuntut ilmu online tu kita buat macam-macam benda lah kita buat selain daripada mendengar. Maknanya kuliah online ni kita on sambilan, kan? Yelah, itu lebih baik lah daripada off terus, kan? Daripada akhirnya kita buat kerja tak dengar apa-apa, itu lebih baik. Tapi kalau nak dapat ilmu sepenuhnya, kita duduklah macam kita kuliah kat masjid tu. Saya percaya yang kat masjid tu, setakat yang saya tengok, kalau dah duduk dalam kuliah tu, tak adalah pula yang sambil masak. Sambil duduk dalam kuliah tiba-tiba masak, ataupun tiba-tiba ada yang bawa baju, dia mengait pula, kan? Menjahit, dan mengait, bawa mesin jahit misalnya, tak ada, kan?
maknanya dalam kuliah kita boleh duduk. Jadi kalau kita dapatkan yang tu, insya-Allah ilmunya akan berbeza. Baik. Okey, sekarang kita